Assalamualaikum. Hari ni akak nak ajar stitch Morning Glory ataupun Lily Stitch lah. Ni sesuai untuk buat handle bag atau page lip. Paling sesuai untuk buat headband lah. Senang ataupun gelang. Gelang kita boleh letak pearl kat sini. Lopak-lopak ni. Okay. Sekarang kak tunjuk lah. Senang sangat benda ni. Tak sampai 5 minit pun dah pandai. Okay, kita mulakan sekarang. Okay. Okay, kita mulakan dengan single crochet. Okay, single crochet macam ni. Tapi kita jangan tarik lagi, sebab nanti susah nak masukkan. Tarik bagi panjang, buat double crochet. Okay, macam ni. Tarik macam ni. Masukkan lubang tadi. Boleh kita buat macam kita kait double crochet lah. Okay. Cuma dia tak ada kawan. Lepas tu buatkan single crochet dekat bahagian badan double crochet ni, 3 setiap sebelah tu. 1. Okay. Tiga. Sebelah double crochet tu 3 dan bahagian tengah ni kita buat 1 single crochet. Sambung sebelah lagi 3 single crochet juga. Sebelah-sebelah je 3 single crochet. Lepas ni pun 3 single crochet. Okay. And then dan tu kita slip stitch. Nanti kan yang tadi kita boleh tarik kemas. Okay. Alhamdulillah. Kita buat double crochet lah, macam tadi permulaan. Tarik panjang sikit. Jangan panjang sangat. Kalau panjang sangat nanti dia berlubang besar. Kalau kita tarik pendek, lubang kecil, depends lah. Kalau nak lubang besar, tarik panjang lagi lah. Dan tambah single crochet lagi lah. Macam tu. Ok, masukkan lubang sini. Ni. Sebenarnya buat single crochet 3 sebelah. 1. 2. 3. Itu dekat lopak ni. Kita mula tadi buat 1 single crochet. Ulang 3 pula sebelah bahagian lagi. 3 single crochet. Last slip stitch. Nampak dia dah mula nak terbentuk lah. Okay, akak tunjuk 1 lagi. Buat double crochet je ni. Ada bahagian tu kan. Macam double crochet saja, cuma dia ada belahan ni. Nampak belahan ni. Kita buat single crochet kat sini lah. 1. 2. 3. Okay, nampak? 3. Ini satu. Dekat lubang ni kita buat 1 single crochet. Sini. Lepas tu sebelah lagi. Buat 3 single crochet. Seterusnya lah. Buatlah panjang mana nak buat pun. Tak kisah, depends lah. Kalau nak buat cekak rambut tu, ikut ukur kepala, lilit kepala lah. Kalau nak buat handle handbag tu panjang lagi lah. Nak bergelang pendek je lah. Okay, so kita buat seterusnya lah. Macam ni ulang sampai lah kepanjangan yang kita nak tu. Sampai jadi macam ni lah. Lepas tu nanti kita cantum lah. Nak tak hook ke apa ke, nak terus cantum ke, terpulang lah. Okay, ini aja untuk hari ini. Nanti next time agak jabat untuk bunga cekak rambut lah, dengan detail nak perkemasan cekak rambut yang keras tu. Okay, Assalamualaikum.